dah sedih nggak? Dah ada Christmas. Kena tu cak ni gunung. Jalan tamu dia wajib ni. Ada yang apa? Kau tu nangis ni gunung. Eh, bukan nak kecil-kecil dong gunung jangan ni cakap demo. Eh, si tenang. Dah ada. Pantai tak kira saksan dulu orang nenang kan? Ayah. Bisung masa dia terundang dah ada Christmas lah. Free. Free tak kira orang nenang. Awak tu kau dah. Ayah. Oi kuda. Maya. Nak nak kau tunjuk. Maya. Christmas na wak BN Raibu dah. Ya ya kain na. Christmas na. Hush, kau satu kata. BN Raibu na. Dia mandir dia salah jin bin kor apa ya? Mija mau apa bin sa? Se Christmas sun bin sa wajib ya. Sun na bin kor dah bin orang sah cincin cakap orang. Mac Christmas sun bin sa tu jangan. Christmas na bin sa na. Christmas sun bin kor cakap orang cakap kenapa mac sah cincin bin bin na bin dah bin. Ini cakung zaman. Oh, batu yo. Kek cak kita takun ya. Pajan ni korai cak aru dia. Kek cak anja. Batu happy batu ni saya dongga paku ha. Batu kek ni mana bisu baca ina juga na. Be ini bang Merry Christmas ni si gup si mana raba no dal jangan. Eh, siapa bani waktu bani mai? Jatuh kau mandor ya, kau nak menang sama? Ni baca tu kau apa ya? Merry Christmas ni siapa dong jadi ya? Antara kau kau kahli rabe mung, rong rabe dari nongah Merry Christmas ni mana? Ini apa ya? Christmas ni ben ni bukan apa dong? Siapa dong jadi sekarang? Christmas ni ben ni apa nak? Salary ben cawat ben cawan ni jo Christmas tu cawan Christmas ni ben. Happy birthday ni, keku siaga dongah kat terak tiap sen nongah Merry Christmas ni dah isi yang apa? Si dal derangnya, si mana don nonga, don nonga dina. Sila beli nak boleh ha? Dah baju. Cepat tu deh. Angkau ni dulu beli china, barang na cula na. Beli Merry Christmas ni siapa? Ayah beli, ni beli, ya Christmas ni beli, Merry Christmas ni siapa?